かないと思うんだよね。Pasta panas, bread and cheese. Best seller of pasta panas. And some breakfast strips, beef strips. Okay. It's mac and cheese. Makan lagi. Tak payah, cuba dah.
Okay. Tak adalah sambal meraung kan? Tak ada, ini masih boleh makan. Kita ada dua jenis sambal. Satu biasa, satu extra pedas. Oh, ini yang biasa lah. Haa, betul. Cantiknya. Oh, leping bang. Tengok pun dah rasa sedap. Haa. Ini apa bang? Ini kacang. Ini memang datang satu set lah kan? Ah, betul macam ni. Char-kway-char sepatutnya basah ke kering? Kering. Kering eh? It comes from the word char. Yang basah tu, kalau dah order basah macam dah order kat sini? Tak boleh. Tak boleh eh? Sure, tak ada. Mak, yang satu tipu tu, anak tobi. Satu lebih tobi. Itu transfer lah, transfer. Baik. Thank you.
lain sikit lah dengan Pad Thai. Right, yeah, we used to have it on the menu tapi sekarang dah tak ada. But the regulars yang pernah makan, ada lah, dia buat kan. It's non-spicy, very different like kway jau.